Alright. Ah, siapa nak tengok semua sini boleh boleh pilih Lush Gallery lah. Okay. Lush Gallery tu boleh nampak ramai lah kat situ. Okay, ramai dah orang kat situ. Okay. Okay, Nur Anissa mana gelap ni? Tak nampak muka. Okay. Ada bunyi kucing ke situ. Alright. Okay. Okay. Semua on kamera. Okay. Alright. Okay. Selamat tengah hari semua. Okay. Ada yang baru bangun ke? Alright. Okay. So kita dah masuk minggu yang ke-8 lah. Kita dah masuk minggu yang ke-8. So kita lebih kurang masuk minggu ni ada 6 minggu lagi lah. Okay. Alright, sekiranya keadaan masih belum reda, okay, kemungkinan final exam memang tak ada lah. Okay, memang tak ada atau apa. Kalau keadaan belum reda atau makin teruk, okay, kemungkinan besar kita akan teruskan kelas online ni. Okay, dan kemungkinan sama macam semester lepas lah, mungkin ada penilaian khas. Okay, penilaian khas untuk menggantikan final exam. Okay, kemungkinan tu lah, tapi tak sure lagi lah. Tengok pada keadaan semasa lah. Okay, semua boleh dengar tak? Jelas tak suara saya? Boleh tak? Dengar? Ha? Boleh? Ada yang tak jelas tak? Boleh eh? Okay, so untuk starting, orang nampak macam ada kelas kat sini. Boleh nampak muka seseorang tu. Kalau ni nampak muka static je kan, macam saya cakap seseorang je. Alright. Okay, so untuk starting, saya akan share video. Video 1 minit je, video 1 minit lebih je. Sebagai starting untuk kelas kita hari ni lah. Okay, so boleh tengok video ni. Semua boleh nampak tak video kelas? Boleh. Boleh? Okay, so boleh tengok video ni dia lah. To keep things simple, let's just say that gross equals what you make and net equals. To keep things simple, let's just say that gross equals what you make and net equals what you keep. Or in other words, the term gross describes the total amount, whereas net describes the remaining amount. As an example, let's assume Company A offers web design services and has 5 employees. Last year, its customers made payments to it totaling $500,000, which is the gross income. Unfortunately, Company A doesn't get to keep all that money because it has to spend $200,000 on salaries, $100,000 on taxes, and $50,000 on various other expenses. After drawing the line and subtracting these amounts from $500,000, we are left with Company A's net income of $150,000, considerably lower than the gross income. The same principle is valid when it comes to your paycheck, which leads many to the depressing realization that the gross wage the job was advertised at is quite a bit higher than the actual amount you see in your bank account each month. This is because, sure, your employer spends, let's say, $50,000 on your salary, which is your gross wage, but you don't get to keep the entire amount since taxes have to be withheld. In the end, you're left with your net, or if you will, after-tax pay. That's pretty much it, and by understanding the difference between gross and net, you're much harder to manipulate. As a general rule, when the earnings a company or person is bragging about seem too good to be true, it makes sense to assume they're talking about the gross numbers and that the net reality is less peachy. Right, hello. Okay, so saya okay ke? Bergema tak? Tak, okay je. Okay. Okay, sebentar. Okay. Okay, tadi tu video berkenaan dengan gross dan juga net eh. Okay, tentang gross dan juga net. Harap semua. Ui, gambar apa ni? Okay, yang tak on video tolong on video eh. Kalau anda tak on video, anda tak masuk dalam kita punya kelas kuliah kita ni. Okay. Alright, tolong on video. Okay.
Kalau yang tak on video dan gambar dia tak masuk dalam sini lah. Okey, siapa yang gunakan PC tu mungkin nampak lah kan. Kalau menggunakan dekat butang titik 3 tu, okey, anda pergi dekat together mode tu ataupun last sekali nampak semualah together mode tu, boleh nampak lah. Okey, kita seperti di bilik kuliah lah walaupun nampak macam tak real pun. Okey, sebab kamera pun masing-masing dia punya canggihan tu pun berbeza. Alright. Okey, so ini kita akan sambung. Okey. Menyelesaikan soci. Okey, menyelesaikan soci. Di mana minggu lepas kita dah kira gross profit kan kelas. Okey, saya tengok dekat kita punya kelas note tu ramai ada yang dah hantar tapi ada juga yang belum hantar. Okey. Ada yang hantar, ada juga yang belum hantar. Okey. So, hari ni kita nak sambunglah. Okey, tapi sebelum tu kita tengok dulu. Kita dah bincang ke belum jawapan untuk exercise tu? Kelas? Dah bincang ke belum? Kelas, dah bincang ke belum? Hello, hello. Dengar tak? Hello. Hello, kelas, dengar tak? Okay. Ya? Dah ada. Dengar tak? Dah bincang dah? Dah bincang, okey. Okey, tolong hantar dekat kita punya kelas note tu. So kalau dah bincang, kita sambung untuk mengira net profit. Tadi video tu, video ringkas je tentang perbezaan di antara gross dengan net. So anda boleh nampak kat situ lah. Okey. Amin kenapa ni? Kenapa? Nak tidur, muka mengantuk lagi. Okey. Segar sikit mata tu, cuci muka. Berapa tidur mana tadi ni? Tentang kelas online semua kan? Tidur main bantai, tidur pukul 4-5 pagi kan main game. Okay. Tak ada, saya tak main game. Tak main game? Muka mengantuk tu. Okay. Saya baca komik. Baca komik? Sama tu. Baca komik. Alright. Okay, kita share. Saya nak share. Share ni lah. Okay, siapa yang buat. Okay. Okay, so kita base, boleh nampak. Kita base kepada kita punya. Okay. Kita base kepada kita punya contoh yang ni lah. Okay, contoh yang ni. Alright. Okay, sebentar saya nak ambil writing pad sekejap. Alright. Okay, ni contoh soalan exercise 1 yang minggu lepas . Okay, harap semua ada dah. Okay, cuma kita akan tambah. Kita dah kira gross profit. Okay, so kita akan kira net profit . Okay, kita akan kira net profit. Okay, kita akan kira net profit kat situ. Okay. Net profit. Di mana anda kena sedarlah gross kasar. Okey, anda kena dapat untung kasar tu mestinya anda untung. Okey, so kita kena tolak lagi dengan lain-lain hasil. Kita kena tambah dengan lain-lain hasil dan juga lain-lain expenses lah. Maksudnya expenses dan juga hasil yang tak berkaitan dengan produk yang kita jual tu lah. Tak berkaitan dengan produk utama kita lah yang kita jual dan juga kita beli tu. Okey, so itu kita dah masukkan. Okey, itu ni kita dah masukkan dah, kita potonglah. Okey, dah masukkan dekat tu. Okey, saya dengan pencing dah masukkan. Kita tunggu dengan itu kita dah masukkan. Okey, kemudian opening stock kita dah masukkan. Okey, custom beauty pun kita dah masukkan, kita potong.
Okay, dah tukar digital semua itu belum masukkan. Okay, kemudian kalau you stop pun kita dah masukkan kan. Okay, kalau you stop ni kat luar ni tak apalah. Okay, so untuk mengira soci kita perlu tambah. Okay, I just the video untuk cari net profit lah. Okay, kemudian kita akan tolak ada expenses ataupun lebih dikenali ini sebagai administration expenses. Okay, di mana belanja-belanja pentadbiran lah. Sebab kalau dalam business, kita selain daripada kita belanja untuk beli produk kita nak jual balik tu. Okay, ada juga administration expenses ataupun belanja-belanja pentadbiran lah, seperti nak bayar gaji, bayar pelbagai lagi perbelanjaan lah. Okay, yang sampingan lah maksudnya. Okay, so untuk mendapatkan net profit, so inilah kita kena inilah tambah ada revenue, so kita akan dapat net dan kita akan dapat net profit lah. Okay, kita akan dapat net profit di situ. Okay, soalan nak kelas setakat ni. Okay, hello kelas. Dengar tak ni? Dengar, tak ada. Okay, tak ada kan? Okay, so ingat untuk menukar cross kepada net, kita tambah ada revenue dan kita tolak expenses. So kalau kata dalam contoh exercise ni, okay, ada revenue ni, tengok ni. Okay, saya tak ada. Ni ada revenue. Ni purchase ability bukan vehicle, bukan ni asset, debtor creditor pun bukan. Insurance ni ada expenses, kita masuk. Kita ada pangkah expenses. Okay, kita ada rent ni pun ada expenses dan depreciation expenses lah. Belanja susun nilai. Okay, belanja susun nilai. Alright, so satu ada revenue dan dua depreciation expenses lah. Depreciation expenses yang nilai. Okay, so senang je nak kira net profit, nak kira gross profit. Agak susah dia ada format, tambah skill sebagainya. Tapi untuk kira net profit senang. Iaitu kita tambah ada revenue, kita tolak administration expenses ataupun ada expenses lah. Okay. Right. Okay. Itu. Right. Okay. Kemudian cara dia mudah sahaja. Nanti anda buat untuk exercise 1 ni. Okay. So sini saya tunjuk. Inilah tanpa pengiraan lah. Saya tunjuk macam mana kita nak mengira. Okay. Tapi nanti anda tolong kirakan lah. Kita tambah dulu. Okay, kita tambah yes. Okay, ada revenue kita tadi ialah commission. Okay, commission. Okay, sebagai commission receive ni satu saja kan. Okay, satu saja, so kita letak kat sini lah commission receive. Okay, sebab kita tak tambah dia kan. Okay, kemudian kita tolak dengan administration expenses. Expenses pun boleh juga. Lain-lain expenses pun boleh juga. Boleh tepat administration expenses lah. Okay, dia sebenarnya ada expenses ni yang melibatkan belanja-belanja pentadbiran lah. Okay, antaranya yang tadi kita jumpa dah, itu rent. Okay, dan juga tadi ada depreciation. Okay, so kita ni tambah
ni. Okay, so dapatlah jumlah dia berapa eh. Okay, so kita akan dapat kat sini lah. Berapa jumlah. Okay, kita punya net profit ataupun kalau rugi, kalau dapat negatif. Okay, kalau anda tambah revenue kemudian tolak expense dapat negatif, maksudnya anda dapat rugi dan dapat loss. Okay, anda dapat loss. Okay, dapat loss. Okay. Ha, senang. Okay, so untuk buka atau dapatkan net profit, so kita mesti dapat gross profit dululah. Ha, tak boleh kira net profit dan dapat gross profit, tak boleh. Mesti berturutan daripada atas ke bawah. Okay, ha, so kita profit dan alright, so senang je. Nampak ada revenue, kemudian kita tolak administration expenses lah. Okay, seperti rent, hasil dan sebagainya. Okay, so bagi kita dapat profit dan loss. Kat situ net profit ataupun loss. Profit ataupun loss. Ataupun rugi untung ataupun rugi bersih. Okay. Boleh kelas? Ada soalan tak? Hello, hello. Respon, respon. Hello, dengar tak? Dengar, tak ada. Tak ada. Okay, so kalau tak ada, saya nak anda cuba buat sekarang. Buat sekarang exercise 1. Saya bagi dalam 10 minit cukup kot dah. Kejap macam ni. Okay. Cuba buat exercise 1. Cuba buat exercise 1 sekarang. Okay. Alright. So, siapa yang ni? Okay, exercise 1. Okay, yang kita buat cuba lepas tu kan? Ambil apa kita ada buat. Okay. So boleh sambung buat di bawah je lah. Sambung kalau anda ada yang tu kan. Takkan dekat rumah boleh hilang kan. So ambil balik. Keluarkan balik kertas jawapan yang anda buat. Untuk selesai semua yang boleh lepas tu. Kemudian cuba buat sekarang. Cuba buat sekarang untuk mengira net profit. Okay. Untuk mengira net profit. Okay. Alright. So kalau tengok dekat kita punya team. Okay, apa orang je ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mana yang lain ni? Mana Ishraf, Siti Aisyah, Adi Sabrina, Fana, mana gambar kamera tak keluar ni. Okay, so kalau tengok dekat kita punya. Okay. Saya tengok dekat kita punya class notebook. Okay. Okay, apa yang hantar tadi? Tak hantar lagi ni. Exercise 1 dan exercise 2. Okay, ada Sabina. Okay, ada hantar. Exercise 2 ni apa ni? Oh, ini tak ada balance. Sochi lah. Sochi yang ni lah. Ini yang exercise 2 rasanya kan? Exercise 2. Exercise 1 dia tak hantar kat sini. Okay. Dia account homework. Nawati ni pun tak hantar untuk yang Sochi tu. Okay, Ishraf tak. Okay. Ini yang exercise tak hantar. Exercise 1 tak hantar. Okay, Aisyah. Exercise 2 kan. Okay, so siapa yang belum buat, tak buat sekarang lah. Okay, exercise 2 ni. Ini apa ni? Ini try balance. Ramai juga yang belum hantar ni. Okay. Exercise Sochi, siapa ni? Okay, ada yang belum hantar, ada yang cuba nak hantar kat situ. Exercise 2. Hari ini, leja. Okay, so sekarang saya bagi 10 minit. Okay, 10 minit untuk anda selesaikan cari net profit untuk exercise 1. Okay, cari net profit untuk exercise 1.
Okay. Jadi minit fluffy untuk exercise semua eh. Okay, boleh-boleh tak kelas? Boleh? Boleh. Okay, 12:35 saya nak semua siap lah. Saya ambil gambar siap-siap eh. Ambil gambar siap-siap. Boleh ditunjuk dan share lah. Kita punya. Okay. Boleh eh. Alright. So, boleh buat sekarang. Okay. Boleh cuba cari exercise 1. Siapa yang tak tahu tu, saya share ni lah. Share-share soalan ni lah. Okay. Soalan ni. Okay. Alright. Okay. Ni soalan dia. So boleh cuba buat sekarang. Siapa yang tak hadir minggu lepas pun boleh salin lah soalan ni. Okay. Tapi nak ulang balik gross profit tu. Takkan diulang lah. Boleh tengok lah balik video yang ada dalam TV kan. Ada rakaman tu kan. So boleh tengok kat situ lah. Kalau macam tak faham kan. Boleh tengok kat situ. Kalau tak faham juga boleh tanya tu lah saya. Tanya kawan. Okay. Boleh eh. Okay, ni soalan dia. So sekarang ni boleh cuba cari net profit saya ada sedikit lengkap pansochi sebab sochi yang sebelum ni kita buat lepas tak lengkap. Okay. So 12:35 pastikan semua siap lah. Dah ambil gambar. Siap dah siap ambil gambar. 12:35. Okay. Kita buat sekarang.
Okay, hello, hello, semua masuk. On camera, on camera. Hello, hello. Encik, statement of comprehensive income as at tarikh dia berapa? Ah, tak, ini sambung-sambung je. Lepas punya exercise yang tu. Sambung ke bawah. Tapi saya tak bubur tu, dia punya tu. Tak ada. Tarikh tak ada, tak payah ubur lah. Nama company tak payah kot? Ah, tak payah lagi sebab tak ada kan. Baru baru asas. Okay. Nanti complete. Nanti. Okay. Ah, cepat-cepat masuk-masuk. Semua on. Tolong on. Kalau on apa mic masing-masing, mic pula on kamera masing-masing. Okay, semua masuk, semua masuk, cepat-cepat. 12 dekat 12.40 dah ni. Okay, 22 orang, 12 orang dah ada ni. Okay, cepat-cepat semua masuk. Tolong masuk. Masuk semula. Siap tak siap masuk. Ambil gambar. Rasanya 5 minit boleh siap dah tu. Kejap je. Okay. Tambah adjust revenue. Tolak administration expenses. Okay. Atau adjust expenses. Mana-mana pun boleh. Okay, hello, hello, semua boleh masuk sekarang. Masuk, masuk. Ini dah tepatnya. Okay, hello, hello, assalamualaikum, tu boleh masuk. Okay, boleh on PC. On kamera, boleh on kamera, nampak dia aja on kamera, itu pun nampak. Nampak bagian bawah, nampak pipi dia. Okay, ah, yang lain, boleh on. On kamera. Okay, okay, alright. Okay. Sebelum kita nak mulakan bincang,
Okay, sebelum nak mulakan perbincangan, okay, saya nak ambil attendant dulu lah. Okay, attendant. Okay, kehadiran lah. Kalau tengok kat situ, 21, tadi 22. Okay, kelas ni ada saja yang tak hadir setiap hari. Eh. So, pada siapa yang selalu tak hadir tu, korang boleh kurang-kurangkan lah. Okay, sebab kita pun dah nak masuk ke penghujung semester ni. Okay, so saya nak ambil attendant lah. Alright. Nur Syamimi ada tak? Syamimi? Ada, Encik. Okey, ni Aisyah ada tak? Ni Aisyah ada tak? Tak ada. Tak ada ni. Aisyah tak ada. Aisyah ada tak? Ada, Encik. Okey, Nur Aisyah ada. Nur Fahanah ada tak? Saya. Okey, ada. Nur Nadira ada tak? Nadira ada tak? Nadira. Nadira ada tak? Tak ada. Gambar orang ni on kamera ni. Okay. Mana ni? Bunda Nira Binti Nurdin mana? Mana Bunda Nira Binti Nurdin? Tak ada. Okay. Tak menyaut tu boleh faham dekat sisi yang kata haji. Kecuali kalau ada tahu hubus kalau salah mic ke apa kita boleh consider lah. Okay. Mana rakan? Rakan Nur Nadirah Nurdin ada tak? Tak ada. Alright. Okay, so kalau on saja. Dia macam tak ada tadi. Paling panggil tak ada. Okay. Mungkin on tu biar je kan. Itu kira macam tak ada kelas lah. Bila ada kalau online ni macam face to face jugalah. Okay, tak boleh nak masuk kelas. Then tinggal back. Kalau apa boleh keluar kan. Boleh sama jugalah online ni. Tak boleh nak on saja kena tinggal. Okay. So Nadira Nurdin mana eh? Tak ada eh? Okay. Saya panggil tak boleh tanya awak ni. Okay. Nur Anissa ada tak? Nur Anissa. Anissa. Saya cik. Dia ada. Alright. Nur Faiza. Saya cik. Okay. Nur Faiza ada. Okay, Nur Farah Diana. Saya. Farah Diana ada. Okay, Nur Fahana. Okay, Nur Fahana ada. Nur Fahana. Nur Farah Diana. Kak Mai. Nur Fahana. Farhana saya, cik. Nur dah. Nur Fahana tak buka kamera. Nur Farah Diana tak buka kamera. Tolong juga. Okay. Nur Isa. Ada tak? Nur Isa. Ada, Encik. Okay, Nur Isa ada. Alright. Nur Syahidah ada tak? Nur Syahidah. Encik, ada. Okay. Nur Syamimi. Syamimi ada? Ada, Encik. Ada tak? Okay, tak buka. Tak on kamera ke? Tolong on kamera. Cari kalau saya buka Facebook. Jadi ya? Jadi lain? Apa dia? Apa? Tak dengar lah. Tak apa clear line-line. Jadi kalau saya kamera dia lain slow. Oh, line jadi slow. Okay, okay. Nur Nadia Nisa. Ada tak? Ya, saya. Okey, ada. Ya. Mana tak on kamera? Nur Nadia Nisa. Okey. Okey, Nur Aisyah ada. Nur Aisyah. Okey, Nur Aisyah. Okey, Nur Aisyah ada.
Okay. Alright. Nurul Fatin. Alright. Okay. Ada Nurul Izzah. Saya. Nurul Izzah ada. Ya, ada. Saya. Okay. Siti Aisyah. Okay. Siti Aisyah. Aisyah ada. Saya. Okay. Ada. Saya. Siti Nur Fatihah. Nur Fatihah. Saya. Okay. Siti Nur Jana. Saya. Okay. Ada. Cuma yang ada kat nama kat sini tapi tak menyawak tadilah. Okay. Nur Nadira. Minti Nordin eh. Betul lah. Okay. Nur Nadira Minti Nordin ada tak? Ada tak? Tak ada. Menghilangkan diri. Okay. Tak apa ni. Saya akan check. Saya akan tanya semula lah nanti. Alright. Okay. Ni kenapa ni ada apa ni? Dan alright, okay. So saya nak minta seorang tolong share jawapan untuk exercise 1 tu. Okay, untuk exercise 1 tu untuk mengira net profit. Saya minta tolong seorang lah. Alright, minta seorang. Okay, Siti Aisyah. Ada Siti Aisyah. Okay, boleh tolong share dan ambil gambar. Harap dah ambil gambar siap-siap. Encik tadi, dan Encik panggil nama saya pun. Ya? Yeah? Apa dia? Nama saya Encik tak panggil pun. Siapa nama? Nama siapa? Ernawati. Ha? Ernawati. Ernawati tak panggil eh? Untuk skip kot tadi. Okay, terskip. Ha, tak apa-apa. Tak, saya tanda dekat SPMP ni. Saya cuma saya tanda ni Aisyah dengan Nona Irah tadi. Okay, sebab tengok yang dua orang ni yang tak nak. Okay, Ernawati ada. Okay. Okay, Siti Aisyah. Okay, boleh share jawapan untuk mengira net profit. Senang je kan. Okay, boleh share sekarang. Boleh ambil gambar. Yang lain-lain tu boleh ambil gambar. Kita nak tengok jawapan daripada Siti Aisyah untuk mengira net profit. Okay, boleh share sekarang. Okay, mana Siti Aisyah? Okay. Alright, okay. Nampak. Dia ambil gambar tu kan. Okay, so dia tambah kat bawah tu. Ada expenses. Okay, kemudian ada revenue tu kan. Tambah kat situ. Okay, commission receipt RM5,800. Okay, dapat RM11,000 tu. Okay, kemudian kita tolak ada expenses. Sebab ada banyak kita tambah tu kat sebelah situ lah. So, dapat RM5,000. Okay, expenses RM1,000, rent RM500. Kemudian apa tu? Insurance eh? Ada insurance? Ada insurance. Okay, so tambah insurance. So, dapat RM60 tu? Okay. Semua dapatnya profit RM5,000. Okay. Iaitu kita tambah dengan adjust revenue. Kita tolak ada expenses ataupun administration expenses. Okay. So dapatlah kita punya net profit. Kita dapat untung kan sebab positif. Okay. Dapat lebih. So kita dapat untung lah net profit lah. Okay. RM5,000. Semua dapat tak RM5,000? Kelas yang lain. Dapat. Dapat. Alright. Okay, so kalau dapat, okay, terima kasih Siti Aisyah. Okay, kalau Siti Aisyah, kita tengok seorang lagi lah. Kita pilih dua orang lah untuk share jawapan eh. Okay, supaya mungkin siapa yang tak nampak kita boleh nak jelas tu lah. Okay, boleh nampak jawapan ni boleh jelas, kita tengok seorang lagi lah. Okay, tak jelas seorang yang di atas lah. Okay, Adi Sabrina, boleh tolong share jawapan. Ani Sabrina. Okay. Okay, Ani Sabrina ada tak? Ada Wiyah kenapa kat tangan? Okay, Ani Sabrina mana? Ani Sabrina.
Ya, Salmina. Hello, hello. Ang Salmina dekat gambar ni. Okay. Ah, mana ni Salmina? Ke mana pergi ni? Menghilang. Tak ada. Bahaya ni. Cuba menghilang ke dia. Tak ada. Okay, boleh kalau orang stick ni buat. Okay, stick ni kekal di tempat. Apa kita panggil orang lain, kita panggil yang kita nak lah. Okay, Nufarah Diana. Ha, Nufarah Diana. Okay, tolong share. Ya, kejap Encik. Haa, okay, okay. Boleh, boleh. Okay, cepat-cepat Nufarah Diana. Sepatutnya dah ambil gambar kan yang lain tu. Ah, okay, tengah share tu. Okay, tengok jawapan. Alright. Okay, ah, so tergabung kat situ ada revenue 5,500. Okay, campur saja. Kena kita tambah dengan orang. Kita cuba insurance. Okay, now dia orang dapat profit sebanyak 5,000. Okay, betul jawapan tu bagus. Okay, okay, terima kasih. Nufarah Diana dan juga yang tadi tu, okey, yang boleh tadi. Okey, sekian sahaja kan. Okay, terima kasih dah terjawab untuk exercise 1. Alright, so kita sambung. Okey, kita buat satu lagi exercise yang exercise 2 tu. Okey, saya share dulu kita punya ni. Okay, semua boleh nampak tak? Exercise 2 punya ni, asalnya dah salin kan minggu lepas kan? Okay, dah salin dah minggu lepas. Okay. So, di sini kita nak kira net profit. Okay, so anda akan masuk brand expenses. Okay. Kemudian, anda tengok kat sini, carriage. Carriage ni buat tak kan? Carriage ni kita masuk kat tu. Salary expenses. Okay, antara yang anda kena masuk kat situ. Okay, kemudian discount receipt. Discount receipt ni ialah revenue lah. Ada revenue lah. Lain-lain punya ni kan. Okay. Revenue, ada revenues. Okay, kemudian yang lain rasanya purchase tak ada. Okay. So boleh cuba buat sambung yang exercise 2 ni. Exercise 2 ni punya ni lah kira net profit. Okay, jadi kira net profit. Okay, net profit untuk exercise 2 ni. Okay, boleh buat sekarang lah. Kejap cukup dah. Okay, sebentar je kan. Okay, sekarang pukul 1. Dalam pukul 1 subuh. Harap semua dah kembali lah. Okay, ni bagi masa lah ni lah. Sepatutnya 5 minit boleh siap dah. Masa untuk ambil gambar. Dan juga mungkin juga beri masa kepada mereka yang tak hadir minggu lepas lah untuk menyiapkan. Okay. Untuk menyiapkan soalan ni lah. Okay. Boleh kan? Satu suku saya nak semua siap lah. Okay. Sekejap ni apa yang dah cakap. Sekejap ya. Main tak apa ni. Dah bersiap lah ni. Okay. So satu suku kita jumpa balik eh. Satu suku. Okay. Satu suku lah. Encik. Ya. Kalau yang commission receive tu? Commission receive ada tak kat sini? Ada. Okay, lupa tak nampak. Okay, ada masuk kat situ. Alright, okay. Okay, yang lain tak ada kot. Saya ada sheet buat tu kita masuk atas kan? Okay, tak ada. Alright, okay, boleh buat sekarang. Okay, buat sekarang. Nanti kita bincangkan nanti ya. Okay, kita bincangkan nanti pukul 1 suku petang. Pukul 1 petang tu tak nak lah. Ada orang nak ambil apa.
dan sebagainya. Apa satu petang tu maksudnya dah complete set lah. So, dia dah scan, dah ambil gambar dan sebagainya. Okay, jumpa pun suku lah. Okay, boleh buat sekarang.
Okay, hello, hello, kelas. Hello, hello, masuk. Okay, hello, kelas. Hello? Hello, kelas. Hello, kelas, masuk-masuk. Okay, hello, kelas, masuk. Ya, Encik. Okay. Okay, semua ada ke? Dah masuk dah ke? Ami mana Ami? Ada. Ami, Ami Sabrina, dia, Hazinawati, Ishraf. Ada di sini. Jihad. Yeah. Okay, ada Sabrina mana? Ada Sabrina ke yang tak punya orang ni? Ani Sabrina ada tak? Saya. Gimana tadi? Mana pergi? Mana? Okey, satu lagi Novara yang tidak muncul-muncul tadi apa? Tak panggil, tak menyawa tadi. Novahana, bukan Novahana tadi yang... Saya ada, Encik. Ya? Yeah? Saya ada. Farah. Farah. Bukan Farah. Farah yang Penti Nordin. Apa dia? Penti Nordin ni ayah, nama ayah. Ni Ruan, ada hukum. Dia dah keluar dah kot. Mana hukum? Aku dah tahu. Okey, tak apa. Kita bincangkan jawapan. Okey. Jawapan untuk earn net profit lah, untuk exercise tu lah. Untuk exercise tu. So, minta. Siti Nurjana ada tak? Siti Nurjana. Siti Nurjana, respon sikit. Siti Nurjana ada tak? Hello, hello. Siti Nurjana mana? Ni pun hilang juga ni. Siti Nurjana ni mana? Mana perginya? Siapa rakan kepada Siti Nurjana ni? Ni satu lagi yang tak bagus lah. Okay. Bila hilang tiba-tiba ni. Alright, okay. Tak apa, kita panggil orang lain untuk share. Okay. Tak seorang atas lah. Okay, minta Nur Syahidah. Nur Syahidah binti Zainuddin. Ada tak? Ada, ada jap. Syahidah, aku tolong share jawapan. Okay, yang lain tu siapa yang perlu ambil gambar tu ambil gambar. Atau siapa yang perlu scan tu boleh scan dululah jawapan. Okay. Siapa yang nak cakap sini sampai 5 minit boleh siap dah. Net profit. Net profit senang je, saya ulang. Iaitu kita tambah ada revenues dan kita tambah dengan administration expenses. Okay, kita tambah lagi, okay, kita tambah lagi, kita tolak dengan administration expenses. Okay, kita tolak dengan others expenses lah maksudnya. Okay. Okay, cepat-cepat mana jawapan. Kita nak buat exercise 3 pula lepas ni. Untuk bagi cekap lagi. Okay, sebab kalau account ni kan. Account ni memang kena banyak buat exercise lah. Okay. Memang kena buat banyak exercise. Okay, baru anda akan cekap lah. Okay, kalau tak cekap. Kalau ni Siti Nurjana pun dah hilang ni. Tadi ni eh. Okay, tambahkan 3 orang lah. Tadi. Okey, ada share kat situ. Oh, hilanglah pula. Sekejap. Okey, dia akan muncul kembali kat situ. Dia keluar tapi cuma dia jadi lain-lain tu kat sini. Okey, dia pun lain-lain tu. Okey, sebentar tak keluar pula jawapannya. Tak keluar lagi ke? Dia keluar cuma itulah. Dia tak keluar gambar keluar cuma dia tak clear. Jadi belang-belang kan. Tadi lain saya kot. Tahu. Cuba tutup balik sharing tu kemudian share semula.
per share semula. Ha, tutup per share semula. Cuba buat macam tu. Sekejap ni. Alright. Eh, kejap ada, kejap tak ada. Dia keluar macam tu. Okay. Eh, dah balik. Mana-mana dapat dia kecil. Dah ke? Sempat. Tengok kejap je. Dia berapa saat je. 2-3 saat tu dia belang-belang balik. Ha, ni ada balik. Okay, commercial reserve. Bawah tu tau. Ha, boleh nampak, boleh nampak. Ada sini. Okay, ada simple commercial reserve. 1,000. Kita cari dia punya gross profit kan. Apa tu? 1,101,000. Okey, kemudian conversion reserve campur discount reserve dapat situ total kena buat lebih kemas lagi lah jawapan tu eh. Okey, macam tak selari je jawapan tu dengan line tu. Okey, kemudian ada expenses tanpa selain expenses dapat kat situ. Okey, kalau anda tengok kat situ ada revenue ni ada lebih daripada satu kan. Okey, lebih daripada satu maksudnya anda perlu buat pengiraan sama macam yang ada expenses tu. Okey, kena buat pengiraan sebab kalau ada satu je tak apa, kita letak kat kolom nombor 3 kita terus tambah. Ha, tapi disebabkan dia ada lebih daripada satu, so anda letak kat kolom nombor 2 lah yang ada revenue tu. Ha, faham tak kelas? Boleh-boleh? Faham tak? Boleh. Okay, kalau lebih satu kita boleh letak terus kat kolom nombor 3, tapi disebabkan dia lebih daripada 2, lebih daripada 1 kan? Ha, so kita tambah dekat kolom nombor 2 tu lah, kita tambah ada revenue kat situ, kemudian kita totalkan kat sebelah kolom nombor 3 baru kita tambah. Okay, ha, so kita tambah ada revenue dan tolak ada expenses kat situ lah. Okay, terima kasih. Okay, Syahidah kita jawapan tu. Alright, so harap semua dapat clear jawapan eh. Alright, dapat clear jawapan kat situ. Alright, okay, so saya nak kita buat satu lagi exercise. Okay, satu lagi exercise. Exercise 3. Okay, so boleh nampak tak? Okay. Hello kelas. So boleh nampak tak? Nampak Encik. Okay, so boleh salin soalan ni. Okay, ha, di situ ada nama company juga. Nama company tu ialah IPP Kanika. Okay, Kanika Shop. IPP Kanika Shop. Kemudian dia tutup pada 31 Januari 2017. Okay, 31 Januari 2017. Okay, so anda boleh salin soalan ni. Okay, dan kemudian boleh cuba buat soalan. Okay, di mana kita boleh kira dah gross profit. Okay, gross profit ataupun loss. Okay, dan juga net profit ataupun loss. Okay, boleh-boleh kelas. Alright. Okay, so boleh salin soalan dan boleh sediakan soci yang lengkap lah. Ha, dah ada nama company, dah ada tarikh sebagainya. Okay, boleh buat sekarang eh. Boleh buat sekarang. Okay, nanti kita jumpa balik dalam pukul 1.45 kan. 15 minit cukup dah tu kan. Dah sini. Okay, 1.45 kita jumpa balik eh. 1.45 semua dah ambil gambar lah. Siap tak siap. Kita tengok sekat mana yang boleh anda boleh buat tu. Okay, boleh-boleh eh. Sepatutnya dah cekap lah sepatutnya. Masa exercise 3 tadi. Okay, so kita jumpa ke 1.45. 1.45 kita jumpa lagi untuk bincang jawapan.
Hello, assalamualaikum kelas. Tak dengar encik. Tak berapa jelas. Hello. Hello, kelas. Tak dengar, Encik. Hah? Mana ada tengok ni? Ya, ni umat ni. Okey, dengar tak? Hello, hello. Hello, dekat kelas.
Okey, Encik. Terima kasih. Terima kasih, Encik. Terima kasih, Encik. Terima kasih, Encik.